Zikir dibaca pelipur lara sebagai tanda orang beriman. Mendengar pantun orang Singapura terasa terbang di atas awan. Satu je cukup. Tajuk kita zikir. Udah makan semua? Breakfast, sarapan. Sarapan ni makanan perut, zahir, nampak dia. Perut itu nampak, makanannya pun nampak. Ada ayam penyet, ayam mati, ayam goreng. Sedangkan hati, batin tak nampak. Makanya banyak orang perutnya kenyang, hatinya tak tenang. Sebab beza antara yang diperlukan batin dengan yang zahir. Kereta zahir ke batin? Apa kereta batin? Kereta zahir. Rumah zahir. Bini ini zahir. Maka kalau ada orang nampak kereta besar, rumah elok, bini cantik, tapi hati tak tenang, sebab yang zahir tak boleh menenangkan yang batin. Mana yang lebih awal, zahir ke batin? Selamat Hari Raya Aidilfitri. Mohon maaf, tadi katanya batin dulu. Ini zahir pula dulu. Sebenarnya batin dulu. Kerana kulit, darah, tulang, bulu, kuku datang belakangan. Yang pertama kali adalah batin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Ingatlah manakala Allah Ta'ala mengambil janji sumpah setia. Ketika itu Allah bertanya kepada semua anak cucu keturunan Adam, alastu bi rabbikum, bukankah aku ni Tuhan Rabb kamu? Qalu, semua menjawab, bala syahidna, kami bersaksi engkaulah Tuhan kami. Masa tu belum ada darah, daging, kulit, kuku, bulu. Selepas itu barulah masuk ke dalam rahim. Maka dulu batin daripada zahir. Jadi kalau begitu ucapan kita Aidilfitri zahir dan batin itu salah lah. Tak apa-apa, salah-salah sikit tak. Nah, yang kita bahaskan adalah perkara masalah batin. Apa itu makna zikir? Mulut menyebut, hati mengingat. Mulut menyebut, zikir. Hati mengingat, zikir. Aku tadi teringatlah dengan Ustaz Abdul Somad. Zikir, hati teringat. Ada orang menyebut Abdul Somad, Abdul Somad, Abdul Somad, Abdul Somad. Zikir juga, mulut menyebut. Tapi yang paling elok sejalan antara mulut dengan hati. Mulut menyebut, hati mengingat. Macam mana nak mengingat menyebut Nabi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hati mengingat. Kalau mengingat Abdul Somad, nampak muka dia. Kalau mengingat Abdul Somad, nampak wajah dia. Kita mengingat Allah ni yang kita ingat apanya, bukan zat. Yang diingat adalah sifat. Di mana sifat itu? Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Manakala kita berkata ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, idza dzakartahu ya Allah, kalau kau katakan ya Allah, idza dzakartahu ya Rahman, kalau kau katakan ya Rahman, faqad wasaftahu birrahmah. Kalau kau katakan ya Rahman, maka saat itu engkau sedang mengingat sifat kasih dan sayang. Kalau kita katakan ya Aziz,
maka saat itu kita sedang mengingat sifat agung dan mulia. Tapi manakala kita katakan ya Allah, faqad wasaftahu bijami'i sifati kamalihi wa jalalihi, maka saat itu engkau sedang mengingat semua sifat kamal, sempurna, jamal, dan yang indah. Macam mana nampak kita sifat? Macam mana nanti kalau kita tersalah? Selalu orang-orang yang dalam zikir ni dia kata, pernah engkau tengok Allah? Tidak. Apanya engkau ingat? Aku ingat sifatnya. Macam mana kalau kau tersalah, kau sangka Allah rupanya jin, kau sangka Allah rupanya setan? Bukan kuasa kita. Kalau kita serahkan diri pada Allah, maka Allah akan tolong kita. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal wasil, la haula wa la quwata illa billah. Ada seorang ibu, dia bawa anak dia, anak kecil, budak kecil, umur 5-4 tahun. Apa kata ibu ni? Salam ustaz nak, salam ustaz nak, salam ustaz nak. Rupanya budak ni tak kenal ustaz semua. Dia salam ustaz lain. Saya ada di situ. Budak ni salah. Saya tahu umat dia suruh salam ustaz semua, tapi budak ni tak kenal, dia salam ustaz lain. Saya ambil tangan dia, saya ciumkan ke mulut dia, saya ciumkan ke mulut saya pegang. Saya tahu sebab mak dia nak ambil gambar je. Ambil lah gambar, ambil gambar. Budak ni tak tahu, tapi niat mak dia baik, niat dia baik, dia nak cari saya. Saya tak biarkan budak ni tersesat, saya tolong dia. Kalau hamba Allah pun akan menolong sesama hamba Allah, apalagi Allah. Makanya selalu kita minta ihdinas siratal mustaqim. Serahkan diri pada Allah, jangan takut. Apapun yang datang nanti, maka Allah akan selamatkan kita. Jangan terpesong mengikut cakap orang. Dia kata kita mesti tengok Allah baru boleh Allah selamatkan kita. Batil. Yang membatalkan dia ayat la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Zikir ini sebenarnya banyak, apa yang nak kita sebut ni banyak, tapi saya pilihkan beberapa hadis-hadis sahih dan hasan. Saya cukupkan dalam 40 hadis, kerana tradisi ulama dulu bila dia menulis yang paling kecil 40 hadis. Misalnya Imam Nawawi mengumpulkan 40 hadis, arba'in, arba'in 40. Karena Nabi pernah bersabda, sesiapa sahaja yang menghafaz, menjaga, mengingat 40 hadis, maka Allah akan berikan dia pertolongan. Boleh dihafaz, alhamdulillah. Tak boleh, dibaca saja. Baca-baca, ingat-ingat. Baca tak boleh, amalkan zikir. Mengamalkan pun tak boleh, tak tahu lagi apa yang nak kita buat. Kita buka muka surat 11. Sebelum berzikir, seeloknya bertaubat dulu. Muka surat 11, page 11. Seelok-eloknya bertaubat dulu. Selepas bertaubat, bersuci, mandi. Tak boleh mandi, wuduk. Tak boleh wuduk, tayamum. Minta ajarkan anak kita ajar tayamum supaya dia mentayamumkan kita. Selepas itu solat. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Taubat, bersuci, sembahyang salat sunat taubat, dan banyak-banyak istighfar. Muka surat 12. Jaga wuduk. Ustaz Abdul Somad, kami tadi dari hotel dah berwuduk, terus sampai ke sini batal pula. Tak apa. Bukan makna kata saya jaga wuduk ni ditahan hingga muka biru. Kita dah usaha. Bila dia batal,
maka kita sudah dicatat sebagai orang yang berniat berwudu. Ustaz Somad ni pandai bercakap aja lah. Adakah Ustaz berwudu? Alhamdulillah. Sebelum ke sini tadi wudu dulu. Masih ada Ustaz wudu? Rasa-rasanya ada lagi. Jaga wudu. Sebab apa? Bila kita dalam wudu, malaikat selalu mendoakan kita dengan dua doa. Apa kata malaikat? Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Rahmati dia, ampunkan dia, ampunkan dia, rahmati dia, sampai wudu kita batal. Maka jaga wudu, jangan sampai batal. Batal wudu, ambil wudu lagi. Saya ragu Ustaz, dah batal ke tak batal? Bila kita sedang sembahyang, datang setan berbisik, wudu engkau batal, wudu engkau batal, wudu engkau batal. Maka kata Nabi, jangan engkau batalkan sembahyangmu sampai ada engkau dapati dua. Pertama, hatta tasma'a sautan, kau dengar suara. Yang kedua, au tajidarihan, atau kau cium bau. Ada suara atau cium bau. Sebab ada tak bersuara, baunya luar biasa. Muka surat 13. Jangan ada waktu kosong daripada zikir. Jadi sebenarnya doa-doa yang diajarkan tok guru kita selama ini, itu sebenarnya zikir. Bangkit tidur, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Zikir. Selepas itu kita bangkit tidur, masuk ke dalam toilet, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabasi wal khaba'is. Zikir. Nak keluar, ghufranaka. Zikir. Tengok muka di cermin, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Zikir. Tengok makanan, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Zikir. Jumpa kawan, assalamualaikum. Zikir. Ada juga setengah orang ni jumpa kawan, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Apa ni? Jumpa kawan, assalamualaikum lah. Iza laqitahu, kalau kau jumpa, fasallam alaih. Mulut menyebut, hati mengingat. Itu mana zikir? Ustaz Somad, sebenarnya yang mengingat tu mana? Hati ke kepala? Sebab saya bila saya ingat, selalu saya tiga pendapat. Yang pertama mengatakan mengingat itu di hati. Yang satu pula mengatakan mengingat itu di kepala. Yang satu lagi mengatakan mengingat di kepala, merenung di hati. Tapi saya pakai pendapat yang menggabungkan, combine antara keduanya. Berawal dari hati, naik ke kepala, turun ke telinga, ke mata, ke darah, ke daging, ke semuanya. Akhirnya semua mengingat. Berawal dari hati, naik ke kepala, ke mata. Makanya yang pertama kali lalai, hati. Selepas hati lalai, telinga. Selepas telinga lalai, mata. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Semua berawal dari hati. Makanya Nabi minta hati. Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura. Dari sini naik. Alladzi waswisu fi sudu, bukan sudus pun. Setan berbisik bukan di sini. Alladzi waswisu fi sudur. Setan berbisik di dada. Dada yang mana? Kiri, kanan, bawah, atas. Yang mana? Dijelaskan oleh hadis. Ala fil jasadi mutrah. Dalam badanmu itu ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal itu baik, dia yang lain ikut baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, yang lain ikut rosak. Di mana yang segumpal itu? Sebelah kiri. Dua jari di bawah, berdegup, berdetak. Cuba rasa. Masih ada berdegup? Kalau tak ada, kain kapan dah siap. Berdegup, berdetak. Orang kalau hatinya tenang, degupnya normal. Tapi kalau susah hati,
Ala bizikrillah, dengan banyak-banyak berzikir mengingat Allah, tatmainnul qulub, maka hati menjadi tenang. Sebetulnya mana yang betul nih Ustaz? Yang segumpal tu jantung ke hati? Sebenarnya jantung. Sebab hati itu yang dia dua. Maka disebut ulu. Orang Singapura nyebut ulu hati je. Sebab ada orang sebut ulu sungai. Ulu hati sini, nah, pangkal. Sedangkan yang di kiri jantung. Tapi jangan kita kelahi sebab ini, kita gabungkan sajalah dua-duanya. Apa itu? Jantung hati. Mengapa dia sebut jantung? Sebab bentuk dia macam jantung pisang. Besarnya sebesar genggam. Kalau orang tu badannya tegak, gemuk, maka besarlah jantung dia. Jantung Abdul Somad sebesar. Bila dia berhenti, mati, selesai. Jantung. Kata Nabi, asal dia elok, yang lain ikut elok. Makanya kita dengar, si fulan kemana dia sekarang? Mati. Sebab apa? Sakit jantung. Mana ada si fulan kenapa? Sakit. Sebab apa? Sebab sakit gatal. Sakit jantung. Asal elok jantung, elok yang lain. Sebenarnya ini makna kiasan. Orang Melayu sebut jantung sebab bentuk dia macam jantung. Tapi orang Arab menyebut dia sonubar. Ada buah namanya buah pokok kayu sonubar. Orang Indonesia menyebut sonubar ni pinus. Orang putih menyebut pines. Sonubar. Orang Melayu menyebut hati sonubar. Sanubar. Sebab bentuk dia macam buah sanubari. Itukah dia? Itu yang zahir. Sedangkan yang dimaksud Allah adalah yang batin, yang tak nampak. Allah Ta'ala yang tahu. Nah, itulah yang kita tenangkan dengan banyak berzikir. Kita jaga wudhu. Jangan ada waktu yang kosong daripada zikir. Orang beriman itu diamnya pikir, geraknya zikir. Kalau dia bergerak, zikir. Kalau dia diam, berpikir. Maka kalau ada kawan puan, kawan tuan di sebelah diam, itu sedang berpikir. Bergerak, zikir. Diam, pikir. Kalau sampai berbunyi, tidur. Muka surat 14. Amal yang paling elok, paling suci, paling tinggi, zikir. Sembahyang itu sebenarnya zikir. Aqimis salata li zikri. Engkau tegakkanlah sembahyang salat untuk berzikir. Tapi zikir bukan sembahyang. Sembahyang itu zikir, tapi zikir bukan sembahyang. Jangan dibalik. Saya tak nak balik esok ke Singapura. Hayya 'alas salat. Pejam mata, zikir. Kau tak sembahyang, cukup dengan zikir. Tak betul. Sebab Nabi mengajarkan syariat. Apa syariatnya? Allahu Akbar. Iftitah Fatihah ayat Allahu Akbar. Tak pernah Nabi meninggalkan syariat. Jadi sekarang ni banyak orang kaji-kaji sesat, mengaku tasawuf. Bukan tasawuf, tasawuf. Tasawuf tu bahasa Melayu tersangkut. Tersangkut dalam jerat setan. Kau tak sembahyang? Itu sembahyang di masjid tu orang syariat je. Aku dah sampai makam makrifat ni. Makrifat apa? Tak ada yang paling tinggi makamnya daripada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mengaku-ngaku makrifat, mengaku hakikat, tapi meninggalkan syariat, tempat dia bukan makam makrifat, makam kubur. Tak sesuai. Nabi-nabi, wali-wali Allah semuanya sembahyang. Nabi tak pernah meninggalkan sembahyang. Tapi rasa-rasanya di Singapura tak ada macam ni. Muka surat 16. Berzikir berarti hidup. Tak berzikir berarti mati. Siapakah orang yang hidup? Orang yang berjalan. Siapakah orang yang hidup? Orang yang makan. Siapakah orang yang hidup? Orang yang bercakap. Kata kita, kata Nabi tak macam tu. Yang hidup adalah orang yang berzikir. Maka kalau tak berzikir berarti mati. Jadi kalau ada puan
punya laki tak berzikir, jadi selama ini dah lama berlakikan zombie. Kalau ada tuan dapat bini tak berzikir, sebenarnya tuan menikah dengan, itulah anak tuan panggil dia mami, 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 mami return, hantu. Mohon maaf kalau ada selama ini panggil mami, bukan maksud mami pakai O lah, mami bukan pakai U. Bila kita berzikir, kita hidup. Bila kita tak berzikir, maka kita mati. Maka terus berzikir dalam sembahyang, zikir. Lepas sembahyang, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, subhanallah wa ta'ala wa minkal salam, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lepas itu maka zikir tadi dua, menyebut di mulut, mengingat di hati. Kadang-kadang mulut kita tak boleh menyebut sebab kita sedang bercerita dengan orang. Takkan kita terus menyebut, mulut tak bercakap. Nanti bila ada orang tanya, awak di mana tazkirah di Batam tu? Jumpa ke dengan Ustaz Abdul Somad? Astagfirullah. Macam mana? Ada kalanya mulut berhenti tapi hati tetap berzikir, mengingat di hati, menyebut di mulut. Muka surat 17. Malaikat-malaikat mencari majlis zikir. Selama ini kita diajarkan malaikat ada 10, kiraman, katibin, rakib, atid, mungkar, nakir, Jibril, Mikail, Israfil, Israel. Banyak malaikat lain. Yang 10 ini kita ajarkan pada budak-budak supaya dia cepat lekas menghafaznya. Ada malaikat yang mengantar roh dari alam arwah ke perut. Nama dia tak bagi tahu. Ada malaikat yang mencari majlis zikir. Malaikat ni berterbangan mencari majlis zikir. Manakala ada malaikat yang dapat majlis zikir, dia panggil kawan dia yang lain. Halummu ila hajatikum. Hai malaikat yang lain, inilah majlis yang kamu cari. Kata malaikat yang lain, kamu dapat. Ya. Majlis apa? Majlis zikir Singapura. Ikut mereka bersama dengan kita. Kita tak nampak. Kenapa kita tak nampak? Bila kita nampak, kita mati. Sebab dia makhluk besar. Dalam Quran disebutkan, uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba. Makhluk bersayap, 2 sayap, 3 sayap, 4 sayap. Bila dia letakkan satu sayap di ujung timur bumi, yang satu sayap ke ujung barat bumi, penuh. Kenapa dunia ini tak penuh? Sebab dia nur. Nur adalah cahaya. Kalau berkumpul cahaya di ruang ini, di bilik ini, banyak cahaya dengan sikit cahaya, tak ada pengaruh, tak ada efek. Sebab cahaya tak mengambil tempat. Beza dengan zahir, kulit, yang mengambil tempat. Cahaya tiada mengambil tempat. Oleh sebab itu, malaikat adalah makhluk nur. Ustaz Somad, aku nak tengok malaikat lah. Malaikat maut, insya-Allah. Datang Jibril bertanya ke Nabi 3 pertanyaan. Mahwal Islam, mahwal iman, mahwal Islam, mahwal ihsan. Selepas itu Jibril pergi. Kata Nabi kepada Umar, Umar, ya, engkau tahu tak siapa yang datang tadi? Kata Umar, tidak. Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Yang datang tu tadi Jibril. Tahu tak Umar itu Jibril? Tak tahu. Umar aja tak tahu. Apalagi Cik Umar dari Singapura. Mohon maaf Cik Umar. Jadi bila ada sekarang orang baru 2-3 kali taubat mengaji dah mengaku, aku malam tadi masa sedang berzikir turun Jibril ke rumah aku. Bukan Jibril yang turun, jin. Sedang Umar bin Khattab tak nampak. Umar dibuka depan mata dia, Jibril tu datang, dia tak tahu tu Jibril. Padahal Umar tu imannya macam mana Umar itu? Masalaka Umar fajjan qattu illa salaka syaitanu fajjan ghaira fajjika. Kalau Umar lalu di suatu jalan, maka setan akan lalu di jalan lain. Saking takutnya setan kepada Umar. Ini sekarang. Orang sekarang mana setan takut? Dia bukannya setan lari di jalan lain, dia sesama berjalan sama-sama setan. Nak mengaku pula berjumpa dengan malaikat.
adalah seorang murid. Seorang murid ini baru ikut tasawuf, baru ikut majlis zikir. Selepas itu dia datang pada gurunya. Tuan guru, ya, kami ada majlis lah. Majlis apa? Majlis bersama malaikat. Oh, jadi kami kalau berzikir malaikat turun. Kata Tok Guru, boleh aku ikut majlis kamu tu esok malam? Silalah guru datang. Datanglah Tok Guru ke majlis itu. Manakala mereka berzikir, turunlah malaikat berjubah hijau. Turun malaikat berjubah hijau. Kata Tok Guru berbisik ke muridnya, jangan pandang ke atas, pandang ke bawah. Kenapa Tok Guru? Pandang ke bawah. Manakala ditengok pandang ke bawah, rupanya kakinya kaki keledai. Makanan yang kata dia malaikat datang menjamu kami makanan, rupanya maaf tahi keledai. Orang alim tahu bahwa yang turun itu adalah setan, iblis, jin. Kisah ini disebutkan dalam kitab Al-Lumah. Al-Lumah artinya kilauan cahaya, ditulis oleh Imam Abu Saraj At-Tusi. Tak diselamatkan orang kalau majlis zikirnya bukan karena mencari ridha Allah. Makanya di awal zikir perlu diluruskan niat, innamal a'malu binniat. Yang dicari itu ridha Allah. Ilahi anta maqsudi, yang ku maksud engkau sahaja, wa ridhaka matlubi, yang ku cari ridhamu sahaja. Sebab banyak orang berzikir ini niatnya macam-macam. Berzikir nak berjalan di atas air, berzikir nak kebal, berzikir nak tahan api, berzikir nak jadi Batman. Apa ini? Zikir mestilah mencari ridha Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Makanya berwudu